Mak ai kuatnya angin. Assalamualaikum. Bertemu kembali dalam channel aku. Jangan lupa like, share dan subscribe tau. So sekarang ni aku on the way balik kerja. Dan aku nak cari juadah untuk berbuka. So tengok cuaca pun macam nak hujan. Hopefully lah sampai berhenti tak hujan. Alamak, baru je cakap kan dah hujan. Nasib. Tapi tak apalah, ada pakai jaket. Dah alang-alang aku ride dalam hujan ni, aku nak bagi sikit tips macam mana nak ride dalam hujan. First, korang pastikan korang buka korang punya signal. Kalau yang motor yang ada double signal tu, lebih baik buka double signal supaya motor atau kereta akan nampak kita dalam hujan. Tips kedua, korang pastikan korang punya tangan kanan berada di berit hadapan. Kaki kiri korang bersedia untuk downshift kalau apa-apa terjadi. Dan tips ketiga, pastikan bila jalan clear korang bawa lah motor korang dekat tengah jalan. Jangan bawa di sisi jalan sebab kebiasaannya di sisi jalan penuh dengan lopak. Hai, mati enjin ke? A few moments later. Kereta rosak ke beli buah? Accident ni. Oh, accident. Kuat benar cakapnya. Confirm lah orang belakang salah. Dia yang langgar. Shock juga hari ni. Sejuk je macam dua kamera. Lag bang. Nak ke mana? Langgar lampu merah. Ni lah akibat tak tutup jaket betul-betul. Kan dah masuk dalam jaket airnya. Alamak bonggol. Aduh mak, satu lagi. Hai, macam tu pun boleh. Oh memang jalan bapak dia. Oh Syah angkat tangan lagi. Dahsyat lah bosku. Allahu Akbar. Accident lagi. Allah. Sejuknya. Aku bukan tak nak pakai glove. Cuma glove aku dah koyak. So tak ada function nak pakai glove koyak kan. Aku dah ride lama-lama ni aku terlupa aku nak makan apa buka puasa ni. Hai. Makan sini je lah. Korang pernah makan mie rebus sambal? Boleh tahan lah. Untuk orang macam aku ni biasa-biasa lah, boleh makan lah. Parking dulu. Kereta ni boleh keluar ke tak? Boleh kot. Tak apalah, parking je lah. Kau boleh keluar? Boleh keluar? Tu aku dah jumpa dah juadah untuk aku berbuka. Okay, sekarang nak on the way balik dah. So, sampai sini je video aku. Aku harap korang enjoy dengan video aku kali ni. Teruskan support korang dengan menekan butang like, share dan subscribe. Sampai kita jumpa di video akan datang. Assalamualaikum.